Banyak lagi semua kilang kita semula plastik yang haram kita akan tutup. Bukan sahaja yang haram kita tutup, yang berlesen, yang tidak mematuhi akta kualiti alam sekeliling juga akan ditutup. Daripada 48 di Selangor, 20 telah diambil tindakan. Sebab mereka yang sedia ada walaupun berlesen tidak mematuhi undang-undang. Untuk Jabatan Alam Sekitar, saya telah meletakkan satu KPI ya. Sasaran adalah kita akan tutup 100 kilang kita semula sisa plastik. 100 ya. So sekarang 61 telah diambil tindakan, kita ada 40 lagi.